di Mankawi FM Radio Malaysia Radio Malaysia Langkawi FM ya untukmu baik 15 minit bersama pagi ni kita akan bersama dengan uh, puan Nurul Nadia Farida binti Muhammad Fazli uh, beliau merupakan Uh, pegawai Pemulihan Perubatan Audiologi Hospital Sultana Maliha dan pagi ini kita akan membicarakan mengenai saringan pendengaran bayi baru lahir. Jadi bersama dengan beliau sekarang. Assalamualaikum Puan. Sihat ya? Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Sihat Alhamdulillah. <laughs> Alhamdulillah. Alhamdulillah. Orang Kedah juga katanya ni Ya saya orang Kedah Orang Mana? Sungai Petani? Ya saya orang Sungai Petani Dan baru saja bertugas di Pulau Langkawi ya Puan? Ya betul Baru masuk 2 bulan Masuk 2 ah, bulan? Baru masuk 2 bulan Baru sangat ya. Macam mana seronok ke duduk dalam Al pulau ni? Alhamdulillah saya okey Okey okay, oh, ya? Okey seronok duduk sini Or Orang Kedah juga Ya tak betul Tak apa dekat yang nak balik ah, lah Betul <laughs> Okey Puan Jadi kita nak bicarakan tentang Saringan uh, pendengaran bayi baru lahir ni Puan hmm. Jadi kita juga nak memahamilah apa itu saringan pendengaran bayi baru lahir dan kenapa perlu uh, dilakukan awal. Yeah. Okey. Mm -hmm. uh, terlebih dahulu terima kasih kerana yeah. menjemput saya. Yeah. Uh, apa khabar semua orang Langkawi? Ha. Yeah. Okey. Harap, harap sihat. Lah. Okey. Yeah. So saringan pendengaran bayi ni sebenarnya yeah. dia adalah satu program mm -hmm. di mana kita menggalakkan uh, semua bayi yeah. yang baru lahir mm -hmm. untuk kita Tahu status pendengaran dia Sebelum mm -hmm. dia berusia 28 hari lah mm -hmm. Jadi uh, Kebiasaannya lah Dekat hospital Apa yang kita lakukan Kita yeah. akan check pendengaran bayi tu Sebelum bayi tu discharge dari wad oh. So ibu bapa Dia boleh tahu sudit mm -hmm. pendengaran anak dia sebelum sebelum dia bawa anak dia balik ha ah. yeah, yeah. jadi apa yang dia boleh tengok nanti nurse dekat ward dia akan tulis dia akan catat keputusan tu mm -hmm. dalam buku rekod kesihatan bayi tu dekat mm. muka surat 11 ha kalau yeah. boleh, boleh tengok terus boleh tengok Oh yeah. anak aku ni lulus ke gagal ha Aa, oh, jadi situ okay. jadi bila kenapa pasal apa kita nak kena buat mm -hmm. saringan ni awal sebab mm -hmm. kita berpegang kepada konsep early detection pengesanan awal jadi mm -hmm. lagi awal kita yeah. tahu baby ni ada masalah, mm -hmm. lagi awal rawatan ke intervensi yang kita kena bagi kat baby. Mm -hmm. Sebab uh, tempoh kritikal perkembangan bahasa ataupun kita panggil tempoh baby ni dia nak terima semua yeah. apa yang dia nak cakap nanti tu mm -hmm. antara umur kosong sampai 3 tahun. Okey mm -hmm. kalau bayangkan kalau dia kita tahu dia lambat lah, lambat bercakap kan. Yeah. Umur dua tiga tahun baru kita tahu dia lambat bercakap. Jadi lagi lambatlah. Rabatan kita nak bagi kat dia. Yeah. Ha, sebab tu mm -hmm. kita kata... Uh, lagi awal kita tahu status pendengaran dia yeah. Lagi awal kita boleh lakukan sesuatu yeah. Untuk uh, anak tu Jika uh. anak tu ada masalah lah kan Ya yeah, betul puan. Jadi uh, apa yang berlaku jika uh, Bayi ni hmm? Kan gagal saringan Okey. Yeah. Mm -hmm. Saringan ni dia ada ha. dua kali mm -hmm. Okey. Yang pertama yang dekat uat yang saya kata tadi lah yeah. Okay mm -hmm. sekiranya, sekiranya gagal saringan yang pertama tu Dia boleh jadi banyak sebab lah okay. Satu kemungkinan memang baby tu ada masalah Ya yeah yang kedua ada ni kotoran lagi dalam salur telinga dia kan dia baru lahir kan tak yeah. tak cuci tak kering betul lagi ke mm -hmm. ataupun keadaan baby tu dia tak tenang yeah. dia, dia duduk menangis ke kan mm -hmm. sambil kita buat so dia boleh gagal untuk saringan pertama mm -hmm. jadi bila yeah. saringan pertama dia gagal kita akan bagi temu janji mm -hmm. untuk datang kali kedua ke mm -hmm. klinik audiologi jumpa saya yeah. ah, dekat sini jumpa saya yeah. untuk kita check sekali lagi yeah. kalau gagal juga untuk kali kedua mm -hmm. baru kita akan bagi tarikh temu janji seawal baby tu usia 3 bulan. Hmm. Sebab kita nak bagi ujian diagnostik adalah kita nak yeah. tentukan betul-betul kenapa dia gagal ni. Sama ada dia betul-betul ada masalah okay. ataupun tak ada lah. Hmm. Ah ha, macam tu. Baik, itu hmm. yang uh, berlakulah sekiranya bayi gagal dalam saringan. kata saringan lah kan, ya yeah, doktor eh uh, ya puan, Ya puan pun merupakan pegawai pemulihan perubatan audiologi Hospital Sultanah Malihat sekarang uh, baru lagi di sini Betul. kan Maksudnya uh. Uh, sekarang ni rakyat Langkawi kalau ada uh, masalah yang berkenaan kan oh, dah, dah, dah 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 ada dah pegawai kita di sini. <laughs> yeah. Maka kita di sini untuk membantu ya. Uh, jadi uh, Puan apakah tanda-tanda uh, awal masalah pendengaran uh, pada bayi hmm. jika terlepas saringan pendengaran. Okey. Yeah. Tanda-tanda awal dekat bayi ni adalah yeah. benda yang paling kita kata tricky lah kita nak nampak. Sebab mm -hmm. bayi ke, kanak-kanak ke, dia tak boleh nak bagi tahu kat mak ayah dia. Macam -hmm. mana dia mendengar. Macam okay. mana pendengaran yang normal tu. Betul tak? Ya. Yeah. So, uh, kalau tanda yang paling ketara, sekiranya bayi tu ada masalah tahap teruk ke sangat teruk mm. adalah dia tak memberi tindak balas kepada bunyi yang kuat lah. Yeah. Contoh macam bunyi pintu terhempas ke bunyi apa ada orang tiba-tiba menjerit kat sebelah telinga ke dia macam tenang kat situ je kepada kepada macam apa yang jadi ni kan yeah. ha. ataupun uh, bila dia dah besar sikit kan uh -huh. macam dia dah pandai menoleh kan uh -huh. dia tak pandai cari arah bunyi kita panggil kan dia lambat nak pusing ke apa ha macam tu yeah. tapi kalau bayi tu ada masalah pendengaran yang macam tahap ringan ke sederhana uh, yeah. yang tu tricky. Sebab mm. dia boleh uh, bagi tindak balas kat bunyi terkejut. Mm -hmm. Dia boleh cari arah bunyi. Boleh. Tapi dia akan ada masalah mm -hmm. lambat bercakap. Oh, ha, bila yeah. dia dah besar sikit kan. Kita pelik. Kenapa anak aku ni mm -hmm. lambat bercakap ni? Dah dua tahun. Oh sama kot dengan abang-abang dia lain. Mm -hmm. Sama kot. Yeah. Rupanya bila pergi cek. ah ha, ada masalah pendengaran tahap sederhana hmm. macam tu. Oh, okay. uh. itu keadaannya ya, ya puan. Baik kita kembali selepas ini pastinya dalam 15 minit kita bersama dengan puan Nurul Nadia Farida binti Muhammad Fazli beliau merupakan pegawai pemulihan perubatan audiologi Hospital Sultan Maliha. Kembali selepas ini Radio Malaysia Langkawi ya, FM.

nya hijabmu telah terbuka pandang buraya bak kembali dalam 15 minit uh, bersama dengan uh, apa Nurul Nadia Farida binti Muhammad Fazli uh, pegawai pemulihan perubatan audiologi Hospital Sultanah Maliha. Jadi kita membicarakan mengenai saringan pendengaran bayi baru lahir. Baik puan, tadi seawal uh, tadi kita dah tahulah kenapa perlu lakukan ya saringan ni uh, awal kan. Dan jadi eh, kita juga dah tahu tanda-tanda uh, masalah pendengaran Pendengaran pada bayi dan bolehkah puan uh, terangkan ya apa yang boleh menyebabkan bayi mempunyai masalah pendengaran ni puan hmm. ya yeah. okey sebenarnya hmm. faktor ataupun sebab masalah pendengaran ni boleh jadi banyaklah Okay. okay? tapi hmm. antara yang common saya hmm. saya kongsikan satu adalah boleh bermula sejak dalam kandungan ibu lagi hmm. Okay. maksudnya mungkin kemungkinan ada jangkitan kuman Oh jangkitan itu dalam kandungan lah. Ya, ya. Okey, yang mm -hmm. kedua adalah kelahiran bayi pramatang. Ya. Maksudnya baby tu lahir dengan tak cukup bulan. Mm -hmm. Bila bayi lahir tak cukup bulan ni saraf saraf dia pun belum cukup matang lagi lah. Ya. Okey. Mm -hmm. Yang ketiga adalah bila dia tak cukup bulan kemungkinan juga berat badan masa dia lahir tu pun Kurang. Kurang. Ya. Yeah. Uh -huh. Bila berat dia kurang daripada 1.5 kilogram, dia mm -hmm. berisiko kita kata untuk yeah, ada masalah paul. pendengaran. Mm -hmm. Kemudian yang keempat adalah uh, demam kuning. Ah, ah. Disebabkan demam kuning. Yeah. Demam kuning yang yeah. terlampau lama. Mm -hmm. Ataupun demam kuning yang terlampau tinggi mm -hmm. sampai yang kena tukar uh, darah tu transfusi darah yeah. uh, yang tu memang mm -hmm. kita kata berisiko okey yang kelima ni yang paling saya kita kata selalu mm. orang terlepas pandang mm -hmm. adalah sejarah keluarga oh sejarah keluarga ah, juga yeah. sejarah keluarga tu membawa maksud mm -hmm. mungkin ada adik-beradik ya yeah. ataupun saudara mara ibu bapa mm -hmm. yang ada masalah pendengaran Aha. sejak dari lahir Yeah. Kita panggil congenital hearing loss yeah. Jadi bila dia ada masalah pendengaran sejak lahir mm -hmm. Kita takut dia carry genetik tu oh, Genetik yang ada masalah yeah. pendengaran yeah. tu Kita mm -hmm. takut baby tu pun ada mm -hmm. Ada bawa genetik tu mm -hmm. Jadi kalaulah ibu bapa tu rasa dia mm -hmm. ada Keluarga kan yang mm -hmm. ada masalah kelu uh, pendengaran dari kecil tu bagi yeah. tahu kat doktor yeah. bagi tahu kat doktor kata oh, saya ada Contoh saya ada anak yang ada masalah pendengaran dari lahir mm -hmm. Put, uh, Jadi saya nak minta cek Anak ya. yang lahir ni. ah, ya. Jadi doktor akan noted benda tu. Kita mm -hmm. akan kata dia adalah salah satu bayi yang berisiko lah. Ya. So kita akan buat pemantauan. Right. Hmm. Jadi, uh, jadi pun siapa yang boleh dihubungi atau dirujuk lah jika hmm. ibu bapa risau tentang pendengaran anak-anak hmm. mereka? Okay. Ya. Hmm. Lepas dah dengar ni kan, ya. anak aku ni rasa lambat bercakap. Ya. Uh, kalau rasa anak lambat bercakap ataupun kena hmm. panggil banyak kali ke kan, hmm. jangan kata benda tu normal Yeah. tengah tu dia kata oh budak-budak biasalah. Yeah. Ah okey. Sebenarnya benda tu tak bagus juga. Jadi apa yang perlu lakukan? Satu mm -hmm. pergi ke klinik kesihatan. Ya. Yeah. ataupun klinik swasta mm -hmm. bagi tahu masalah tu kat doktor. Okey. Dan doktor akan bagi rujukan. Ya. Yeah. Rujukan ke klinik pakar lah Yeah. Okey, dan akan berjumpa dengan insya Allah dengan saya kalau di sini yeah. ah, di Langkawi punya <laughs> uruskanlah ya yeah. yeah, bahagian oh, dia pemulihan dia. perubatan adulogi ini kan? Ia ya, saya. Yeah, mm -mm. itu antaranya yang perlu dilakukan Ya Yeah betul. Kita risau nanti ada ibu bapa yang tak faham. Mm -mm. Diingat anaknya degil lah panggil tak jawab sekali marah-marah kan. Ya, naya budak, betul. Tu. <laughs> betul. Dah budak tu. Padahal budak tu dia tak dengar sebenarnya ha, tapi kita asyik duk kenapa hang ni, ni nak ni. Ah, naya ha. Jadi hmm. kena datang, yeah. datang check. Jadi kena hmm. ada pengetahuan lah uh, ambil tahulah sebab sebabnya mungkin ada sebab lain kan. Betul. Ha. kita tak tahu. Yalah. Uh. Jadi kita tak mahu lah keadaan tu uh, menyebabkan apa pun ni cepat naik angin marah budak yang sebenarnya dia tidak mendengar. Ya yeah, right. betul betul. Dan boleh jadi macam tu kan? betul betul. Eh yeah. ada setengah tu dia rasa macam anak dia sebenarnya tak nak dengar dia cakap. Ya. Yeah. Padahal bukan dia tak nak dengar dia cakap. Yeah. Dia memang tak dengar. Ah tu yang kita nak kena pastikan betul betul. Uh -huh. Kenapa anak dia ni mm -hmm. susah nak faham arahan dekat sekolah kan. Yeah, Cikgu kata kenapa yeah. anak awak ni? Mm -hmm. sekolah saya ajak dia buat B. Ha. Ah. Ada kan setengah yang yeah. jenis macam tu. Jadi mm -hmm. bila datang check Ah, ada masalah pendengaran rupanya hmm. ah, macam tu. Jadi saya uh -huh. rasa uh, ibu bapa perlu ambil peranan dekat sini lah yeah. untuk pastikan betul betul sebab kalau dia tak mendengar sekarang, macam mana dia nak bercakap nanti? Yeah. itu yang paling penting. Uh -huh. Dan bila dia tak boleh nak bercakap, macam mana dengan kualiti hidup dia nanti, keyakinan diri dia nanti bila dia berjumpa dengan orang. Ya. Mm -mm. Mungkin pagi ni ramai yang dah tahu ya um, tidak semestinya anak yang berat untuk bercakap tu sebab dia kena tunggu masa uh, tapi yeah, kemungkinan betul. besar dia ada masalah uh, pendengaran seperti betul, mana betul. yang diterangkan oleh puan Nurul Nadia Farida. Terima kasih bersama kami puan. Okey sama-sama. Insya-Allah kita bersiaran lagi di lain masa nanti. Insya-Allah. Terima kasih daripada kami. Baik, itu dia. Uh, kita telah pun bersama dengan Puan Nurul Nadia Farida Muhammad Fazli, Pegawai Pemulihan Perubatan Audiologi Hospital Sultanah Maliha dengan topik tadi kita dah sama-sama uh, mengetahui saringan pendengaran bayi baru lahir. Okey, penerbit uh, 15 minit bersama diterbitkan oleh Syuhaini Daud dan penerbit Vimix Aiman. Terus bersama Langkawi FM.